Assalamualaikum guys, welcome back to Wonder Channel. Okay, hari ni Mr. Wonder ada check satu biji aircon ni. Bila dia run ni, gas bawah 50. Okay, kita check punca-punca masalah dia. Rupa-rupanya flare nut in the bocor. Bukan satu flare nut, dua flare nut. 1/4 dengan 3/8. Tuh, pisang tu. Kalau dua-dua bocor ni macam mana sikit tuan-tuan kat sana? Ha, dua-dua sekali bocor. Tengok kat sebelah dalam tu dia bocor. Debris halus keluar. Okay. Dekat 3/8 ni besar sikit lah dia punya bocor tu. Dekat 1/4 tu halus sangat. Kalau tak betul-betul tengok tak nampak lah. Okay, flare nut memainkan peranan penting lah. Okay, bila kita off aircon, pressure dia naik tinggi lah. Masa tu baru boleh check aircon. Boleh check bocor lah. Jangan check masa dia running, check masa dia off. Sebab masa dia off, pressure dia akan 200 lebih tinggi. Senang nak dapat bocor. Jangan salah step, jangan salah scale. R32 ni, saya nak tak baik sikit pun dia bocor. Okay. So, anda decide nak buat lah. Nak ikat ketatkan dia punya flare nut ni. Sebab customer cakap, dah dua kali installer datang isi gas. Okay, kalau ke anda tinggal macam tu, confirm lah ada masalah lagi, kesian kat customer. Okay, ikat pun kena ada skill tau, cara gunting tau. Jangan tak gunting. Kalau skill tak betul-betul skill, tak dapat ikat ketat lah, bocor lagi. Okay, itu saja perkongsian ilmu bersama Mr. Wonder. Stay tune, zizak layan.